Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Kita baca salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Allahumma ya mu'allim Adam allimna wa ya mufahhim Sulaiman fahhimna. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Amin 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 ya rabbal alamin. Amma ba'd. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, insyaallah di pagi hari ini kita teruskan lagi membaca kitab Sunan Ibni Majah, sunnah-sunnah atau hadis-hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang dihimpunkan seorang alim besar yang dipanggil namanya Ibnu Majah. Nama yang betul Abu Abdullah Muhammad bin Yazid Al-Qudwaini rahmatullahi ta'ala alaih. Kitab-kitab ini kitab yang besar dalam hadis, salah satu daripada kutub sita, kitab yang 6 yang disebut namanya ibu atau induk segala kitab hadis, ummahatul kutubin hadis. Kitab hadis sangat banyak, ulama-ulama lebih daripadanya 6 kitab ya. Untuk senang kita mengetahui siapa yang mengeluarkan hadis itu, dari situ kita tahu hadis sahih atau dhaif. Kitab yang 6 itu ialah Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidzi, Nasa'i, Ibnu Majah. Masyaallah, kitab-kitab yang ke-6 Bukhari, ya, Muslim, Abu Dawud, Tirmidzi, Nasa'i dan Ibnu Majah. Alhamdulillah. Tuan-tuan semalam kita baca Bukhari, ini kita dulu. Dan yang pertama daripada kutub sita, dan yang ke-6 Ibnu Majah pagi ini kita baca di Masjid Al-Azim, Masjid Negeri Melaka. Mudah-mudahan diberkati Allah Subhanahu wa taala. Nabi menggalakkan kita dengan hadis-hadis Nabi. Nadarallahu mur'an sami'a maqalati fawa'aha fa'adaha kama sami'aha. Allah bagi nur kepada orang yang mau mendengarkan hadis-hadisku, sabda-sabdaku. Dia dengar sabda-sabda Nabi, kemudian dia jaga, dipelihara dan dia sampaikan. Sepatutnya kita sampaikan.
Kalau orang-orang dulu tidak sampaikan kepada kita, tak sampailah hadis itu kepada kita. Maka sepatutnya kita pun sampaikan kepada orang lain sebagaimana yang kita dengar. Barakallahu fikum wa barakallahu fikum. Ya. Dan Nabi SAW pernah bersabda, taraktu fikum amrain, ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abada. Aku tinggalkan kepada kamu dua perkara. Kalau kamu berpegang dengan keduanya, kamu tidak akan sesat untuk selama-lamanya. Dua perkara, sumber yang besar dalam Islam. Yang pertama kitabullah, Al-Quran. Yang kedua sunnatul Nabi, sunnah atau hadis-hadis dari kamu. Dan sebenarnya sangat perlu hadis. Kita tidak sanggup, tidak boleh memahami Al-Quran melainkan dengan hadis-hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dalam Al-Quran disebut ringkas-ringkas saja. Maka datang hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, ia menyebutkan bagaimana yang dikehendaki Tuhan dalam Al-Quran. Kita masih lagi kitabul manasik tentang haji, umrah, manasik haji, manasik umrah, ibadat haji, ibadat umrah. Tapi bacalah, ada suratul haji dalam Al-Quran. Kalau baca surah itu pun tak boleh kita nak buat haji itu. Sebab itu Nabi SAW bersabda, "Khuzu anni manasikakum." Kamu ambillah daripada aku manasik haji kamu. Kalau sabda Nabi, mungkin tahun depan saya tidak lagi bersama dengan kamu. Maka kamu ambillah ibadat haji kamu dari contoh Nabi SAW. Tuan-tuan sekalian yang ada kitabnya ya, untuk makluman kita Bukhari Muslim semuanya hadis yang sahih. Adapun Abu Dawud, Tirmidzi, Nasa'i, Ibnu Majah, kitab kita ini ada yang sahih dan ada yang dhaif. Seorang alim besar dia pisahkan sahih Sunan Ibnu Majah dan dhaif Sunan Ibnu Majah. Saudara-saudara kita di Indonesia mereka terjemahkan tapi yang sahih saja. InsyaAllah dua-dua kita baca, kita beritahu. Maka siapa yang ada kitabnya terjemahan Sahih Sunan Ibnu Majah yang Sahih saja, buku 3 ya, muka surat 19 ya, betul ya, 19 ya, memakai wangi-wangian ketika berihram. Sebelum berniat itu kita pakai wangi-wangian. Kalau sudah berniat tidak boleh memakai wangi-wangian. Ada 13 perkara yang dilarang dalam orang mengerjakan ihram haji atau umrah, ya, muharramatul ihram. Tapi sebelum itu pula herannya, sebelum berniat pakai minyak wangi. Oh masyaallah, ini ceritanya dan dibuat kepada Nabi SAW oleh isterinya Aisyah radhiyallahu anha. Boleh tuan-tuan sekalian, barakallahu fikum ya. Saya ada satu kitab ya, apa namanya ya, Syarah Sunan Ibnu Majah yang dibagi nama Mursyida Zawil Hijah wal Hajah ila Sunan Ibnu Majah wal Qaul al-Mustafa ala Sunanil Mustafa Syekh Muhammad Al-Amin Ibn Abdullah Ibn Yusuf Ibn Hasan Al-Arumi Al-Alawi Al-Utwi, orang Ethiopia, Masya Allah. Al-Mujalladus Sabi, juzuk yang ke-17. Kita baru juzuk yang ke-3, dia juzuk yang ke-13. Orang ahli besar, tuan-tuan sekalian. Ya mudah-mudahan Allah rahmati dia. Sebenarnya ada satu hadis lagi yang tidak dimasukkan dalam yang sahih ini. Nanti kita baca ya. Ada satu hadis tentang apa namanya Babu Zilalil Muhrim, insyaAllah. Ya, kita baca yang ada dalam kitab kamu saja dulu. Ya, muka surat 138 Miyah Samaniyati wa Salasi. Dan tajuknya pertentuan sekalian, memakai wangi-wangian sebelum berniat ihram, bukan ketika ihram, sebelum berihram, itu sebelum kita ya barakallahu fikum ya. Kita bacakan hadis ini. An Aisyah radhiyallahu anha annaha qalat tayyabtu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li ihramihi qabla ay yuhrima ولكله قبل أن يفيض قال سفيان بيدي هاتين. Jadi disebut namanya matan hadis. Kita baca hadis dan terjemahannya dari Aisyah radhiyallahu anha. Siapa Aisyah? Ummul Mukminin. Dia istri Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan setiap istri Nabi itu dikatakan Ummul Mukminin, ibu orang beriman. Saya orang beriman, tuan-tuan, perempuan orang beriman, maka dia adalah ibu kita, penghormatan Ummul Mukminin ya.
Aisyah radhiyallahu anha dan disebut namanya Siddiqah binti Siddiq. Siddiqah yang benar dan anak kepada Siddiq. Siapa bapaknya? Abu Bakar As-Siddiq. Dia Siddiqah dan anak kepada Siddiq Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Bahwa dia berkata, aku telah memakaikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wangi-wangian sebelum beliau mengenakan ihram. Ya, sebelum berniat dia datang Aisyah, dia sapukan minyak wangi. Dia wangi-wangikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu dia silang balik dari Aisyah radhiyallahu anha bahwa ia berkata, aku telah memakaikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wangi-wangian sebelum beliau mengenakan ihram. Berniat ihram itu saat hendak berihram, waktu hendak berihram, bukan selepas ihram, sebelum berniat. Dan saat mana masa halal, tahallul itu, sebelum beliau mengerjakan tawaf ifadah. Tuan-tuan sekalian, yang ujungnya apabila Nabi selesai mengerjakan haji itu kan berniat, kemudian wukuf di padang Arafah. Tuan-tuan sekalian, bermalam di Muzdalifah, melontar jamrah. Apabila sudah melontar jamratul aqabah, maka kita boleh tahallul awal. Selepas tahallul awal, boleh pergi mengerjakan tawaf sa'i di Makkah itu. Tuan-tuan sekalian, sebelum tawaf sa'i itu, Nabi Aisyah dia buat lagi minyak wangi kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu kesimpulan hadis. Sebelum ihram, sebelum berniat untuk mengerjakan haji. Selepas mengerjakan haji itu sebelum tawaf sa'i tahallul awal, maka Aisyah juga taruhkan minyak wangi kepada kiri badan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bukan kepada pakaiannya. Kita tengok dalam syarahnya. Barakallahu fikum. Tuan-tuan sekalian, yang disebut namanya tadi Mursyida Zawil Hija wal Hajah. Babun tibi indal ihram. Bab minyak wangi ketika hendak berniat ihram sebelumnya. Tuan-tuan sekalian, teman-teman kita Nabi SAW sangat wangi. Semula jadi dia wangi, Masya Allah, tuan-tuan sekalian. Tapi dia suka minyak wangi. Begitu, Masya Allah. Kalau sekiranya tidak ditaruhkan minyak wangi, badannya memang wangi. Ini kemuliaan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sehingga seorang sahabat dia kata, aku tak pernah merasa bau lebih daripada sehingga aku daripada kasturi, daripada bau Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tapi karena untuk kita ikut, maka Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam pakai minyak wangi sebelum berihram. وبسند المتصل إلى إمام ابن ماجه رحمة الله تعالى عليه قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا سفيان بن عيينة تحويل الحديث وحدثنا محمد بن رمح قال أنبأنا الليث بن سعد جميعا عن عبد الرحمن بن القاسم عن أبيه عن عائشة رضي الله daripada Aisyah radhiyallahu anha ummul mukminin radhiyallahu anha. Sanadnya ada 5 orang dan hadis ini hadis yang sahih karena sanadnya tadi itu rijalul hadis thiqatun asbat, boleh dipercaya, cukup syarat. Apa kata Aisyah radhiyallahu anha? Dia berkata tayyabtu itu tayyib tip itu apa namanya, minyak wangi. Jadi kalau toyak tu jangal tu jasadahu aku taruhkan minyak wangi di jasad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini tuan-tuan sekalian, waktu mengerjakan haji itu kan Nabi sallallahu alaihi wasallam berniat di mana? Di Bir Ali kan? Di Bir Ali. Jadi sebelum berniat di Bir Ali dan mandi, sewas mandi, maka sebelum berniat ihram haji, maka Aisyah radhiyallahu anha taruh minyak wangi kepada badan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Katanya dia buat minyak wangi yang bukan Nabi sallallahu alaihi wasallam memang wangi, tapi ditaruh padanya minyak wangi. Katanya tiban bisina yang dibuat, bukan semula jadi. Untuk apa? Ziyadatan ala tibil khalqi,
Ya, untuk menambahkan kewangian semula jadi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Masya Allah, Nabi semula jadi dia wangi. Tapi dia buat lagi minyak wangi sebelum berniat haji. Satu, supaya tambah wangi lagi. Yang keduanya, supaya kita ikut Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Barakallahu fikum. Jadi sebelum kita, kalau insya Allah kan kita ziarah Maskapanunya, ya dua tanah haram. Allahumma rizukuna ziyaratal haramain. Kita baca sama. Allahumma rizukuna ziyaratal haramain. Allahumma rizukuna ziyaratal haramain. Ya Allah, beri rezekilah kepada kami untuk menziarahi dua tanah haram. Dua tanah haram mana? Makkah. Sama ada mengerjakan haji, kalaupun tidak mengerjakan umrah. Ya, kemudian satu lagi tanah haram Madinah untuk menziarahi masjid Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan mengucap salam, mengucap salawat dan salam kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena tidak perlu musafir untuk apa? Untuk menziarahi masjid. Ini kan 3 masjid. La tushaddur rihal illa salasati masajid. Tidak perlu bersedia pergi musafir. Pilihkan 3 masjid. Maksudnya di dunia ini masjid sama saja. Pilihkan 3 masjid. Masjidil Haram, Masjid Nabi dan Masjidil Aqsa. Semoga Allah kembalikan Masjidil Aqsa kepada kaum muslimin dan alangkah cantiknya Masya Allah. Kita pergi mengerjakan haji atau mengerjakan umrah Makkah Mukarramah, kemudian kita pergi ke Masjid Nabi SAW, kita teruskan ke Masjidil Aqsa. Masya Allah, amin, amin. Masjidil Haram 100.000 kali kalau sembahyang di situ. Ya, salat di Masjid Nabi, salat di Masjid dan Masjid Haram. Di Masjid Nabi berapa? 1000 kali. Masjidil Haram 100.000 kali. Allah. Kita sembahyang subuh di sini, nanti orang-orang di sana sembahyang subuh di Masjidil Haram, dia dapat pahala 100.000 kali. Allah. Di mana-mana di dunia ini. Ya, Masjidil Haram itu gandanya 100.000 kali. Masjid Nabi berapa? 1000 kali. Masjidil Aqsa 500 kali. Allah, ya Rabbi Karim. Tapi dia kata, ya aku wangikan, aku taruh minyak wangi kepada badan Nabi SAW, bukan pada kainnya. Cerita Aisyah radhiyallahu apabila dia berkehendak untuk berniat mengerjakan haji. Ya. Nabi berkehendak untuk mengerjakan haji. Tentu Nabi SAW mengerjakan haji ya tahun yang ke-10 daripada hijrah Rasulullah SAW. Bermula di mana? Di Bir Ali. Atau pada masa Nabi SAW disebut namanya Dzulhulaifah. Jadi sebelum berniat, karena bila sudah berniat, tidak boleh lagi pakai minyak wangi sama lelaki atau perempuan. Ini peraturan Tuhan kita, maka kita terimalah. Barakallahu fikum. Ya. Jadi bukan selepas berniat, hina aradal ihram. Ketika dia berkehendak untuk dia berniat ya ihram haji tadi. Katanya tayyabtu, aku wangikan badannya. Maksudnya katanya aku baik badannya. Ya. Bukan pakaiannya. Karena tuan-tuan pas sekalian, kalau ditaruh kepada pakaian, nanti mana tahu kita berhenti di tengah jalan, kita tanggalkan kain kita, kemudian kita pakai lagi tengah jalan itu. Kenapa? Karena kita memakai wangi-wangian selepas kita berniat. Tapi kalau kita letakkan pada badan kita, ya tak jadi masalah. Sebab kenapa ni wangi ni? Kita kata karena saya pakaikan sebelum saya berniat ihram. Tapi kalau ada pakaian, mana tak boleh ditanggalkan itu. Kalau ditanggalkan jangan pakai lagi. Ya, barakallahu maka ya Aisyah radhiyallahu anha dia wangikan badan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan pas sekalian Nabi sallallahu alaihi wasallam dia suka minyak wangi. Suka minyak wangi. Sehingga Nabi sallallahu alaihi wasallam ada beritahu ada 3 perkara kalau orang bagi jangan tolak. Yang pertama minyak wangi. Yang kedua apa dia?
susu katanya, ketiganya apa? Bantal. Kalau orang bagi terima. Apalagi minyak wangi kan, sebab minyak wangi ini bukannya berat sangat. Ya. Tinggal saja, ya ulurkan tangan kamu, ya maka ya bukannya susah sangat. Barakallahu fikum ya. Kalau itu ada dalam hadis Nabi maka jangan tolak lah teman puas sekalian ya. Barakallahu fikum ya. Jangan tolak, jangan tolak. Ya, kemudian susu. Ya, mana-mana Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam minum, dikata Alhamdulillah, semoga Allah bagi yang lebih baik daripadanya. Tapi apabila dibagi susu, ya, tuan-tuan boleh kata Alhamdulillah tidak ada yang lebih baik daripadanya. Dan kalau dibandingkan di antara semua susu binatang, susu kambing, unta, ya lembu ke, ya tuan-tuan puas sekalian, maka susu kambing itu paling disukai oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ada satu minuman, dia sama seperti makan, ya apa dia susu. Oh masya Allah. Ada buah, tapi cukup. Kalau tak makan yang lain pun cukup, tapi dia buah apa dia? Buah korma, taman. Oh masya Allah. Kalau seorang itu tak boleh makan apa? Makan korma, buah sebenarnya. Ya, tuan-tuan puas sekalian, minum susu, masya Allah. Barakallahu fiik. Ya, barakallahu fiik. Tuan-tuan sekalian diambil daripada hadis ini ya istibab at-tatayyub 'inda iradatil ihram. Sunatkan pakai minyak wangi sebelum berihram, sebelum berniat. Dan tidak jadi masalah kalau kekal wanginya itu pada badan kita karena kita taruh dia sebelum berniat lagi. Ya. Dan sungguhnya dia tidak memudaratkan kekalnya, warnanya kalau pemainnya minyak wangi itu ada warna kan atau baunya ya di dalam badan kita ya selepas kita berniat. Yang tidak boleh itu pakai minyak wangi apabila sudah berniat. Sudah berniat maka dia taruh minyak wangi. Itu tuan-tuan puas sekalian barakallahu fikum. Ya. Ada satu jemaah kita hari ini 40 tahun yang lepas ini 40 tahun baru tuan-tuan puas sekalian pergi ke Tanah Ain dah buat umrah. Nak berniat daripada Tanah Ain. Tuan-tuan sekalian selepas sembahyang di masjid Tanah Ain itu masjid Aisyah radhiyallahu anha ya sudah berniat dia keluar daripada masjid ada orang ulurkan minyak wangi dia kulit tangan dia boleh ke? Nampaknya tidak boleh lagi jadi bagaimana? Saya tidak tahu saya kata cepat dipasukan insyaallah mudah-mudahan barakallahu fikum ya. Saya tidak tahu katanya dia ulurkan saya dia bagi minyak wangi saya ulurkanlah tangan saya barakallahu fikum ya barakallahu fikum. Dan ini kul jumhur ya tuan-tuan puan sekalian boleh ditaruh minyak wangi sebelum berniat dan ini dibuat oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dan dibuat oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Satu lagi tuan-tuan sekalian tengoknya keluarga Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tengok kelebihan Aisyah radhiyallahu anha. Ya, bagaimana dia sendiri yang mewangikan, yang meletakkan wangi di badan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Boleh tuan-tuan sekalian? Insyaallah izinkan kita pergi mengerjakan haji atau umrah biar istri kita lah sama yang kita suruh dari mana hadis ini apabila kita hendak mengerjakan niat itu biarlah dia yang letakkan minyak wangi pada badan kita sebagaimana yang dibuat Aisyah radhiyallahu anha. Ada pernah buat? Ada orang buat? Tak, insyaallah. Allah izinkan kita pergi nanti ya kita minta dia wangikan kita dulu sebelum berniat. Boleh tuan-tuan sekalian? Barakallahu fikum wa barakallahu fikum. Ini kemesraan suami istri atau keluarga Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kalau tidak, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam boleh saja dia taruh minyak wangi pada badannya, tetapi istrinya tengok berkhidmat dengan luar biasa. Barakallahu fikum ya minyak wangi. Baik, tuan-tuan puas sekalian kita teruskan lagi. Ana Aisyah radhiyallahu anha qala ka'anni anzuru ila wabisati bi fi mafati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa
Qala Sufyan biyadai hataini. Aku taruh minyak wangi kepada Nabi SAW dengan tanganku yang dua ini. Kata Aisyah radhiyallahu anha. Barakallahu fiik. Dia sendiri yang dia wangikan badan Rasulullah SAW dengan tangannya. Sufyan berkata, Aisyah berkata, aku melakukannya dengan kedua tanganku ini, kata Aisyah radhiyallahu anha. Lagi untuk meyakinkan kita bahawa Nabi SAW pakai minyak wangi sebelum berniat ihram haji tadi. Sudah umrah. Barakallahu fikum. Ya, Allah. Luar biasa. Jadi itu daripada sunnah Nabi. Jangan kita ingat kita pakai ihram dia biar busuk-busuk sajalah terus kan apanya, tidak. Masya Allah. Pakai minyak wangi. Tapi selepas berniat tidak boleh pakai minyak wangi. Ya. Tengok peraturan Tuhan itu kan. Selepas berniat tidak boleh pakai minyak wangi. Kalau begitu sebelumnya pun janganlah pakai minyak wangi. Tapi tidak. Sebelumnya berniat pakai minyak wangi. Tapi selepas berniat tidak boleh pakai minyak wangi. Kemudian apabila sudah taruh minyak wangi, sebelum berniat, apabila kita sudah berniat pun tak jadi masalah. Biarkan wanginya di situ berkekalan. Oh, Masya Allah. Barakallahu fikum. Nah, ada jadi masalah. Nah, ini hebatnya sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan kita teruskan ini. Dan di ujungnya tadi dikatakan waktu dia tahallul, selepas tahallul, mengerjakan haji, niat, berwukuf di Arafah, bermalam di Muzdalifah, melontar jamratul aqabah di Mina. Apabila sudah itu bercukur, bergunting, nak pergi untuk tawaf sa'i. Maka sebelum pergi tawaf sa'i itu, tuan-tuan sekalian, maka Nabi SAW juga sekali lagi diwangi-wangikan oleh isterinya Aisyah radhiyallahu anha. Ya, istri yang luar biasa ini, tuan-tuan sekalian. Jadi dia selepas tahallul awal. Karena tahallul ada dua kan haji itu, ya tuan-tuan sekalian. Apabila dia buat beberapa perkara, jadi tahallul awal dia sudah melontar jamrah. Kemudian sudah bercukur, tuan-tuan sekalian, tahallul awal namanya, ya. Sehinggalah dia tawaf sa'i nanti barulah selesai hajinya itu. Sebelum dia tawaf ifadah itu, Aisyah radhiyallahu anha minyak wangi karena sudah boleh pakai minyak wangi. Diambil juga daripada hadis ini, tuan-tuan sekalian, selepas tahallul awal disunatkan pakai minyak wangi. Jadi sebelum berniat pakai minyak wangi. Selepas melontar jamratul aqabah, bergunting, bercukur, tahallul awal, maka pakai minyak wangi lagi untuk pergi tawaf haji dan sa'i haji. Oh, Masya Allah. Hebatnya, peraturan dan hebatnya Nabi SAW, menyukai minyak wangi. Minyak wangi. Katanya jumhur ulama telah mengambil dengan hadis ini. Mereka berkata, sunat pakai minyak wangi sebelum berniat haji atau umrah atau hajilah tuan-tuan sekalian, biarpun berkekalan wanginya, di dalam ihram itu, begitu juga sebelum tawaf ifadah apabila dia sudah tahallul awal. Kata rawi hadis kita ini, Sufyan ibn Uyainah, ada tambahan. Dia kata, Aisyah sendiri katanya, aku sendiri yang mewangikan, taruh minyak wangi dengan tanganku yang dua ini kepada badan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Barakallahu fiikum wa barakallahu fiikum. Boleh tuan-tuan sekalian? Kita teruskan lagi. Minyak wangi. Barakallahu fiikum. Kalau orang bagi jangan tolak. Ajaib itu. Kita bagi dia minyak wangi, katanya dia tidak boleh terima, tidak boleh tahan minyak wangi. Tahu bagaimana? Kalau betul-betul kita bilang, tapi ada hadis Nabi mengatakan jangan tolak, maka janganlah kita tolak.
Barakallahu fiik. Ya. Ana Aisyah radhiyallahu anha qalat ka'anni anzur ila wabisi tibi fi mafariki Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa huwa yulabbi. Daripada Aisyah radhiyallahu anha ia berkata, masih lagi Aisyah ummul mukminin radhiyallahu anha. Ini hebatnya istri Nabi ini. Yang satu ini sangat banyak meriwayatkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tidak disebut tentang hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam karena ialah yang paling hampir dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita semua yang paling hampir dengan kita kalau lelaki siapa? Istri kan? Allah. Ini hebatnya Aisyah radhiyallahu anha. Dan dia cerita begini, katanya dari Aisyah radhiyallahu dia berkata, saya akan dapat kulihat, ya kilauan minyak wangi pada belahan rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika beliau sedang bertalbiyah Allah. Jadi sebelum Nabi berniat, maka Aisyah telah banyak meletakkan minyak wangi dan juga minyak rambut di kepala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Minyak rambut kalau di kepala kan, kalau di badan itu minyak wangi. Tuan-tuan sekalian, dia akan jadi seolah-olah ya, apabila Nabi bertalbiyah itu untuk sudah berniat, seolah-olah aku tengok apa namanya? Ya, dia kata ya kilauan minyak wangi pada belahan rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik, tuan-tuan sekalian, ini menunjukkan bahawa betul-betul dia taruh minyak wangi pada badan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Minyak wangi, minyak rambut, tuan-tuan sekalian, biasanya kalau di kepala itu minyak rambut, kalau di badan itu minyak wangi. Baik, kita teruskan jadi kita baca sanadnya. Wa bi sanadin muttasil ila Imam Ibnu Majah rahmatullahi ta'ala alaihi qol hadatsana Ali bin Muhammad, telah memberitahu kepada kami Ali bin Muhammad. Ini kata Imam Ibnu Majah, guru dia. Qala hadatsana Waqi, ini guru dari guru dia. Hadatsana Ammas, kemudian guru dari guru dia berkata daripada Ammas. An Abi Duha, ya an Masruq, an Aisyah radhiyallahu anha. Ada 6 orang. Masyaallah, sudah siap. Dan hadisnya ini hadis yang sahih. Karena semua orang yang 6 orang itu yang kita bacakan tadi, semuanya cukup syarat, maka adalah dia hadis yang sahih. Berkata Aisyah radhiyallahu anha, seolah-olah aku melihat. Sekarang katanya berbayang sama dia. Ya, boleh ceritakan hadis ini seolah-olah aku melihat. Ila wabis ini kilauan, ya. Kilauan ya, cahaya, ya. Kena cahaya matahari, ya. Apabila ada minyak rambut atau apa, dia bercahaya nampak kilauan, ya. Bariq wal lam'an, kilauan, ya. Tala'lu'uhu, cahaya bercahayanya ataupun kilauannya. Aku tengok katanya di mana dia tengok itu dekat kepala Nabi sallallahu alaihi wasallam pada belahan rambut. Tuan-tuan sekalian, rambut kita kan bila kita sikat kanan ke kiri yang belahan itu. Barakallahu fiik. Boleh ya, insyaallah di Indonesia mafraq ya, belahan. Ya, barakallahu fiikum. Kalau yang orang biasa jaga rambutnya, tuan-tuan sekalian, ke kanan ke kiri, yang di tengah itu. Jadi rupanya bila ditaruh di situ minyak rambut atau minyak wangi, nampak dia berkilau. Nampak bercahaya bila kena cahaya matahari. Itu kata siapa? Aisyah ummul mukminin radhiyallahu anha. Mafarid itu belahan. Jadi Nabi dia taruh minyak rambut, dukhul ni. Seolah-olah katanya dia melihat terbayang bagaimana di belahan rambut Rasulullah SAW di kepalanya ada kilauan. Tuan-tuan sekalian, mafarikil apa namanya?
mafarid itu belahan. Bila kita sikat rambut kan ke kanan ke kiri kan ada tuh ya. Oh, Masya Allah ya. Ya. Jadi Aisyah dia cerita begitu. Dan katanya pada ketika itu Nabi sudah baca talbiyah. Ya, kenapa? Karena sudah berniat. Tapi sebelumnya ditaruhkan minyak wangi. Kita baca talbiyah. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Saya baca kami ikutan. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Barakallahu fikum. Tuan-tuan sekalian, barakallahu fikum. Kita ada baca hari itu ada orang alim yang kata kalau kita berhenti satu tempat kita berdoa dan bersalawat kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi bila kita talbiyah kita nak berhenti untuk solat ke, untuk makan, kita baca salawat dan kita berdoa. Baik, wassallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katsira. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Alhamdulillah ya, kalau kita amalkan yang itu insyaallah satu hari kita pergi tuan-tuan sekalian ya. Allahumma rizqna ziyaratal haram. Marilah kami ziarah ya, rezeki untuk menziarahi dua tanah haram sama ada mengerjakan haji ataupun mengerjakan umrah. Allahumma amin. Amin ya rabbal alamin. Saudara sekalian, mafarid itu katanya ya, belahan rambut Rasulullah SAW. Pertengahan apa namanya di pertengahan kepala dekat rambut itu, ya, dan dengan apa namanya dipisahkan rambut ke kanan dan ke kiri. Pertengahan. Jadi nampak dia kilauan karena ada ya minyak rambut ataupun minyak wangi ya sebelum yang ditaruh oleh Aisyah radhiyallahu anha sebelum Nabi berniat. Tuan-tuan sekalian, dalam minyak wangi lelaki pun tidak boleh pakai selepas berniat, perempuan pun begitu juga. Tapi sebelum berniat, Aisyah dia wangikan badan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan selepas selesai, ya tahallul awal belum lagi tawaf ifadah, ya dan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam juga diwangikan oleh isterinya Aisyah radhiyallahu anha. Baik, kita teruskan ini. An Aisyah radhiyallahu anha qalat ka'anni ara wa bi sattibi fi mafraqi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ba'da salasatin wa huwa muhrimun. Daripada Aisyah radhiyallahu anha berkata, ya, seakan-akan dapat kupandang kilauan minyak wangi karena dia yang buat minyak wangi kan kepada badan Rasulullah SAW dalam belahan rambut Rasulullah SAW setelah 3 hari. Oh Masya Allah ya, lepas dia buatkan itu daripada Bir Ali kan, daripada Bir Ali naik unta. Oh Masya Allah sampai 3 hari katanya masih saya tengok lagi dekat rambut Rasulullah SAW. Jadi tak ada masalah karena kamu taruhkan itu sebelum berniat lagi. Sampai 3 hari katanya, Masya Allah ya. Katanya, ya, seakan-akan dapat kupandang kilauan minyak wangi pada belahan rambut Rasulullah SAW. Minyak wangi atau minyak rambut lah, tuan-tuan. Minyak rambut yang ada wangi. Kalau kita sudah pakai ihram, jangan pakai minyak rambut lagi, karena minyak rambut itu ada wangi.
Barakallahu fikum. Perempuan sama dengan lelaki. Jadi katanya, aku tengok lagi di kilauan di rambut Rasulullah SAW. Setelah 3 hari. Oh, Masya Allah. Selepas 3 hari. Ya. Masa dahulu orang daripada Madinah ke Makkah itu, ya, bukan seperti pada masa ini beberapa jam saja. Tapi beberapa hari. Masya Allah. Dan tuan-tuan sekalian. Ya. Ya, sedangkan beliau sedang berihram. Dia sedang dalam ihram. Dalam perjalanan itu dia tengok lagi ada lagi bekas-bekas minyak wangi yang dia taruh pada kepala Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Wabisan dari Muttasilila Imam Ibn Majah rahmatullahi ta'ala alaihi qol حدثنا إسماعيل بن موسى قال حدثنا شريك عن أبي إسحاق عن الأسود عن عائشة رضي الله عنها. Ada 5 orang, tuan-tuan sekalian, dan hadis ini adalah hadis yang sahih. Seolah-olah aku melihat sama seperti yang tadi. Aku melihat kepada kilauan minyak wangi atau minyak rambut yang ada di kepala Rasulullah, di belahan kepala rambut Rasulullah, belahan kepala atau rambut yang ada di kepala Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, sehingga berlalu 3 hari daripada aku meletakkan ataupun taruhkan minyak wangi di kepalanya. Sedangkan waktu itu dalam ihram dia baca talbiyah, sedangkan di rambut karena tuan-tuan sekalian, daripada Dzulhulaifah bin Ali, dia berniat untuk mengerjakan haji. Berdalam perjalanan ini 3 hari masih lagi ada. Dia tengok kilauan daripada minyak yang diletakkan di kepala Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sedangkan dia dalam ihram, jadi tak ada masalah. Dia baca talbiyah. Tak ada masalah, tuan-tuan sekalian, kerana diletakkan itu sebelum berniat lagi. Sebelum berniat lagi. Barakallahu fiik. Kalau sudah berniat, tidak boleh, tuan-tuan sekalian. Barakallahu. Sebab itu jangan diletakkan dekat kain ihram itu. Mana tahu nanti di tengah jalan, kita pergi bilik air, tanggalkan. Apabila kita tanggal, kita pakai balik, sedangkan dia ada minyak wangi padanya, kita telah menyalahi, tidak boleh pakai yang wangi-wangian. Tapi kalau daripada awal kita letakkan, kemudian kita tak tanggalkan, maka tak jadi masalah lah. Kerana kita letakkan di situ adalah pada waktu belum berniat lagi. Jadi contoh Aisyah radhiyallahu anha, dia taruhkan minyak wangi bukan pada pakaian, tapi pada badan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang luar biasanya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, dia sebenarnya wangi, kalaupun tidak ada ditaruh minyak wangi. Masya Allah, Sallallahu Alaihi Wasallam, Rasulullah. Dia sangat wangi dan dia suka minyak wangi. Ada satu orang apabila dia bagi minyak wangi, kata salli ala nabi, salli ala nabi. Sifatnya tuan-tuan sekalian, Nabi suka minyak wangi dan Nabi wangi. Apabila kita dibagi minyak wangi, maka teringat Rasulullah SAW, kita bersalawat. Inna syai'a bisyai'i yuzkaru. Sesuatu dengan sesuatu, apabila terjadi yang itu, maka kita teringat. Apabila kita dibagi minyak wangi, teringat wanginya Rasulullah SAW dan sukanya Nabi SAW minyak wangi. Maka alangkah ilmunya kalau kita baca salawat kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Boleh tuan-tuan sekalian? Ya, boleh. Saya rasa tidak jadi masalah. Nabi tak suruhlah kalau kita dibagi minyak wangi baca salawat. Tetapi inna syai'a bisyai'i yuzkaru. Sesuatu dengan sesuatu boleh mengingatkan kita. Nabi suka minyak wangi, kita dibagi minyak wangi, maka kita ingat kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalau kita ingat kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, apa kita buat? Salawat kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan bila-bila masa salawat kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kita dikehendaki. Barakallahu fikum, barakallahu fikum. Baik, tuan-tuan sekalian, ada satu hadis yang kita tidak baca hari itu karena tidak ada dalam
kitab kitab yang sah apa namanya, ya karena mungkin ada dipertikaikan tentang apa, tentang sanadnya. Hadis dhaif, tuan-tuan puas sekalian. Okey, barakallahu fikum. Siapa yang ada PDF kita tengok ya. Daripada awal ini. Dia kata tajuknya ialah Babul Zilali lil Muhrimi, bab naungan untuk muhrim, orang yang ihram. Hadatsana Ibrahim ibnil Mundir. Hadatsana Ibrahim ibnil Mundir al-Birni. Qala hadatsana Abdullah ibn Nafi' wa Abdullah ibn Wahib wa Muhammad ibn Kulayhin qalu hadatsana Asim ibn Umar ibn Hafsin an Asim ibn Abdullah ya an Abdullah ibn Amr ibn Rabi' an Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu. Tuan-tuan sekalian, sanadnya ya ada 6 orang dan hadis ini hadis yang dhaif, sangat dhaif. Ya, kerana ada padanya Asim ibn Umar dan Asim ibn Ubaidillah. Kalau ada 2 orang ini, hadis itu akan jadi hadis dhaif. Boleh tuan-tuan sekalian, tapi itu tidak dimasukkan dalam terjemahan kita kerana itu semuanya hadis yang sahih. Apa dia kata? Ya, tuan-tuan sekalian, berkata Jabir radhiyallahu anhu. Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu, dia berkata, Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu. Dia ingat lagi Jabir, sahabat yang makanan yang sedikit dia panggil Rasulullah SAW dan cukup untuk semua orang dengan mukjizat Rasulullah SAW, membanyakkan makanan yang sedikit. Tapi sendiri yang sendokkan, yang sibukkan apa namanya itu, yang ambil makanan itu. Daripada Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu, dia berkata Rasulullah SAW tidaklah seorang orang dalam ihram, ya orang yang sedang berihram, dia asal-asalnya haji lah, yang berjemur di bawah matahari, ya sepanjang hari, ya karena Allah. Dan tuan puas sekalian, dia berjemur, ya ma min muhrimin ya yudha lillahi yaumahu yulabbi hatta tagiba syamsu illa ghabat bidhunubihi ya fa'aja kama waladatu. Tuan-tuan hingga membaca talbiyah. Barakallahu fikum. Dia kata ya tiadalah seorang akari hadis dhaif. Tapi tak jadi masalah kan untuk menggalakkan saja ya. Tidaklah seorang yang dalam ihram, orang mengerjakan haji sedang berihram, yang berjemur di bawah matahari. Ini banyak orang amalkan ini. Kalau kita sudah dalam kemah wukuf itu, tuan-tuan puas sekalian, banyak orang keluar, dia pergi di bawah terik matahari. Tuan-tuan puas sekalian, ya, biarpun hadis ini hadis yang baik, tapi tak jadi masalah, targhib saja. Tuan-tuan puas sekalian, sabda Nabi SAW, tidaklah seorang yang dalam ihram, ya, yang berjemur di bawah matahari, dia keluar dari kemah itu, ya, sepanjang hari, ya, karena Allah sambil membaca talbiyah, ya, dia keluar daripada kemah itu. Wukuf itu kan dia setengah, apa namanya, lepas zuhur kan, barakallahu fikum. Kalau kita dengan tamu haji itu, tuan-tuan sekalian, ya kita jadi imam lah untuk nambah zikir di padang Arafah itu dalam kemah. Kemudian kita kata, dah kita baca zikir-zikir itu, sekarang masih ada lagi hari wukuf sampai selepas malam, sehingga isya, sehingga subuh pun masih lagi. Maka kita kata janganlah tidur, dia buat ibadah. Maka banyak orang keluar itu, siapa yang keluar dari khemah dan dia beribadah di luar khemah itu sendiri-sendiri. Barakallahu fikum. Sabda Nabi SAW, dia adalah seorang muhrim, ya, seorang yang dalam ihram mengerjakan haji, yang berjemur di bawah matahari, sama di padang Arafah lah, sepanjang hari karena Allah, sambil membaca talbiyah, sehinggalah matahari terbenam, sehingga terbenam matahari, melainkan
ya, melainkan ya matahari terbenam dengan membawa dosa-dosanya, maka dia akan kembali seperti saat dia dilahirkan ibunya. Tuan-tuan sekalian, selepas daripada tergelincir matahari, ya, dia wukuf di padang Arafah. Kemudian dia keluar daripada khemah, dekat di terik panas matahari itu dia bertalbiyah. Kita bersama, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Ya, tuan-tuan sekalian, kemudian sembahyang asar, kemudian dia pergi lagi keluar, dia baca talbiyah lagi sampai terbenam matahari. Apabila terbenam matahari, dosanya pun sudah diampunkan Tuhan, sebagaimana dia baru dilahirkan oleh ibunya. Itu dalam hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, tapi hadisnya dipertikaikan. Boleh tuan-tuan sekalian, dhaif apa namanya, sanadnya dipertikaikan. Maksudnya terbanyaklah talbiyah, terbanyak talbiyah. Boleh tuan-tuan sekalian, barakallahu fikum. Banyak orang amalkan ini. Dan kita beritahu, itu selalu kita beritahu. Kita kata kita bersama-sama apa namanya wukuf di khemah kita sekarang, kita bersedia. Karena selepas itu ada orang tidur, dia tidur. Orang malam pada tidur macam Allah. Ya, lagi macam-macam lagi. Ada orang dia ingat dah habis wukuf yang Arafah itu sebenarnya masih lagi. Yang dia ingat wukuf itu bersama dengan apa namanya tu, dengan ustaz yang mengimaminya, sebenarnya masih ada lagi. Sehinggalah terbenam matahari sekurang-kurangnya. Kalau tidak lepas isya pun masih lagi ada wukuf itu. Kalau ada orang datang pagi semasa itu masih lagi dia sah paginya. Sehinggalah sebelum subuh. Masya Allah. Jadi sekurang-kurangnya tuan-tuan sekalian baca talbiyah daripada zuhur tadi itu, zuhur sampai asar sampai terbenam matahari. Apabila terbenam matahari dia buat begitu, maka Allah ampunkan dosanya. Dalam hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Saya baca balik hadisnya, tuan-tuan sekalian. Dia kata begini, daripada Jabir radhiyallahu anhu, dia berkata, tidaklah seorang yang dalam ihram, mengerjakan haji itu, yang berjemur di bawah matahari sepanjang hari karena Allah, mata-mata karena Allah, bukan karena dia, sambil membaca talbiyah sehinggalah matahari terbenam. Sehingga daripada zuhur sampai asar sampai terbenam matahari. Melainkan matahari tersebut terbenam dengan membawa dosa-dosanya. Matahari dosa-dosanya pun diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka dia akan kembali seperti saat dilahirkan oleh ibunya. Tuan-tuan sekalian, orang mengerjakan haji ini diampunkan dosanya sebagaimana dia dilahirkan oleh ibunya. Dan haji mabrur tidak ada balasan melainkan surga. Al-hajjul mabrur laisa lahu jazaa'un illa al-jannah. Dan dosanya diampunkan sebagaimana dia dilahirkan oleh ibunya. Bersih, tuan-tuan sekalian. Barakallahu fiik. Mudah-mudahan kita pergi. Ya Allahumma amin. Kita boleh pergi lagi kan, tidak aneh, insyaAllah. Tapi kalau ini dengan Tuhan boleh pergi. Kuasa Tuhan itu, barakallahu fiikum. Kalaupun tak dapat mengerjakan haji, kerjakan umrah. Ya Allah, dari akhirnya ya Rabbi, ziarah tanah haram ini. Muliakanlah kami dengan menziarah di dua tanah haram. Dan kalau tanah haram satu lagi itu, yang di Masjid Al-Aqsa, 3 masjid itu, mudah-mudahan diizinkan Tuhan. Allahumma amin. Terakhir kita baca talbiyah, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Sebenarnya talbiyah ini apabila mengerjakan haji atau mengerjakan umrah itu pun selepas daripada berniat. Kalau ini karena kita belajar, janganlah pula baca itu selepas setiap sembahyang, tidak. Tapi ada yang sama dengan mana dia? La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Barakallahu fikum. Kita baca hadis Juwairiyah itu, mudah-mudahan diberkati Allah Subhanahu wa taala. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arshihi wa midada kalimatihi.
Subhanallahi wa bihamdi adada khalqih wa ridha nafsih wa zinata arshih wa midada kalimati. Subhanallahi wa bihamdi adada khalqih wa ridha nafsih wa zinata arshih wa midada kalimati. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna 'ilman nafi'an. اللهم انا نسالك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم انا نسالك من الخير كله عاجله واجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله واجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم رضينا بالله ربا وبالاسلام دينا محمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. اللهم بك اصبحنا وبك امسينا وبك نحيا وبك نموت وبك النشور. اصبحنا على فطره الاسلام وكلمة الإخلاص على دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم وخير ما فيه ونعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما فيه. اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا وأوسطه نجاحا وآخره فلاحا. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين وبارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.